Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Salam Malaysia Madani Terima kasih kepada rakan-rakan media yang tidak jemu-jemu Membantu kita untuk menjebal luaskan usaha dan peranan kita Membantras musuh nombor satu negara dengan kita lebih fokus kepada sendikit-sendikit yang besar. Dan pada petang ini, satu lagi usaha dan komitmen Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Polis di Raja Malaysia Bukit Aman dalam usaha membantas sendikit-sendikit pengedaran dadah rentas sempadan yang cuba untuk menjadikan negara Malaysia, negara kita sebagai negara transit sebelum dihantar ke negara luar. Dan untuk itu, pada 14 April yang lepas jam lebih kurang 5.30 petang, tim daripada Jabatan Narkotik Bukit Aman setelah risikan hampir 2 bulan, kita telah menangkap dan menahan dua suspek utama warga negara Malaysia berbangsa Cina di sebuah restoran ataupun di sebuah kopi tiam di sekitar bandar baru Seri Petaling pada masa itu suspek dua orang ni sedang menikmati kopi tadi dan untuk itu kita telah menangkap kedua-dua mereka. Hasil daripada tangkapan tersebut, kita telah membuat pemeriksaan ke atas sebuah rumah yang disewa oleh kedua-dua suspek ini di juga lokasi dia di Bandar Baru Seri Petaling dan kita telah menjumpai sejumlah 269 bungkusan yang berisi dadah. Pecahan kepada bungkusan tersebut sebanyak 210 bungkusan mengandungi dadah jenis ketamin. 55 bungkusan mempunyai, mengandungi dadah jenis syabu ataupun mentafitamin dan 4 bungkusan mengandungi dadah jenis ekstasi. Nilai rampasan untuk keseluruhan dadah yang kita rampas ataupun yang kita jumpai adalah dianggarkan berjumlah 13.6 juta ringgit. Jumlah dadah ini boleh merosakkan seramai lebih kurang 1 juta orang yang menggunakannya. Dan apa yang menarik di sini, sindiket ini menggunakan modus operandi untuk menjadikan rumah sewa sebagai tempat ataupun sebagai stor untuk menyimpan dadah sebelum diedarkan untuk pasaran tempatan dan juga ke pasaran luar negara. Rumah ini disewa pada bulan November tahun lepas dengan kadar bulanan sebanyak 1700 ringgit. Dan sindiket ini juga aktif pada November tahun 2024. Kita juga telah membuat uh, saringan awal air kencing terhadap kedua-dua suspek ini dan kedua-dua mereka adalah positif dadah jenis mentafitamin. Semakan rekod lampau, kedua-dua suspek ini adalah hardcore yang mana suspek utama mempunyai 17 rekod lampau iaitu 10 rekod jenayah dan 7 lagi adalah rekod dadah. Manakala untuk suspek kedua juga mempunyai 3 rekod lampau iaitu 1 rekod jenayah dan 2 rekod dadah. Dan kes ini kita siasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Dan kedua-dua suspek ini telah direman selama tujuh hari bermula 15 April 2025 sehingga 21 April 2025 bagi membantu siasatan. Kita percaya seperti operasi kita yang lepas-lepas bahawa akan ada mastermind yang sedang kita buru kali ini kerana seperti janji dan juga matlamat pihak Narkotik Bukit Aman untuk kita menangkap mastermind ataupun jerung-jerung yang cuba untuk menjadikan negara kita adalah negara transit. Dan dadah ini adalah selain untuk pasaran tempatan, dadah ini juga adalah untuk pasaran Indonesia dan juga untuk pasaran Hong Kong. Itu saja. Ada apa persoalan? Kata tadi ada suspek utama sedikit, uh, and there's a mastermind atas dia. Yeah. structure you guys are looking for. Because uh, kita tangkap ini adalah storekeeper ataupun runner. Jadi dia menerima arahan daripada somebody yang sedang kita identify. Kerana seperti yang lepas, mereka menggunakan aplikasi untuk berkomunikasi iaitu WeChat. Jadi kita sedang Uh, membuat risikan terhadap mastermind ini. Kita percaya mastermind ini berada di negara Thailand. Berdasarkan hasil risikan kita. Hmm. Itu rumah teres dua tingkat. Masjid. Hmm. Masjid. hmm, tak ada, tak ada. Tak ada. Kita sedang kena pasti. Kita percaya ini ada link Ini ada link dengan ops yang lepas Yang kita buat Ya ya produk yang sama Yang saya buat PC pada Saya ingat uh, minggu lepas Dia ada link dengan sedikit Dan ini adalah mastermind yang sama ha. Belum lagi kita Kita boleh reveal Mereka dibayar gaji mengikut per kilo dadah tersebut. Jadi untuk uh, 269 bungkusan sebab anggaran kita satu bungkusan sekilo, jadi dia dibayar 26900. Dan dia akan bagi dua lah dengan dua suspek ni. 26900 itu untuk setiap kali Untuk setiap kilo. Ha, 1 kilo seratus. Uh, ini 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 adalah sel yang baru. Sel, ha, tapi mastermind yang sama kita percaya. Tuan yang suspek yang ada 17 rekod ni uh, untuk rekod jenayah dia boleh elaborate sikit. Untuk rekod jenayah uh, dia ada kes pecah rumah, uh, kes rompakan dan juga kes curi kereta. Ada lima kes pecah rumah, dan mencuri. Dua kes percubaan untuk pencerobohan jenayah, satu kes rompakan berkumpulan dan bersenjata, satu kes mencuri kenderaan bermotor dan yang lain adalah kes narkotikal di bawah 122 Akta Dadah Berbahaya dan juga 151A Akta Dadah Berbahaya 1952. Maksudnya dua-dua ni active since November last year. Ya. Yeah untuk uh, pengedaran dadah yang kita rampas ini. Selalunya dadah ni pun dari negara di mana Dadah ini adalah. daripada negara jiran kita di sebelah utara dia masuk ikut sana. So dua pintu masuk utama dadah di negara kita, satu melalui utara melalui Perlis dan juga satu lagi melalui Kelantan. Kedua-dua suspek uh, Suspek yang pertama Berumur 43 tahun Dan suspek yang kedua Berumur 42 tahun Memang dia buat packaging macam ni tu. Ini real legit punya Ya ini packaging uh, Mereka ni Macam saya kata Dia tidak ada sirim Ataupun Di bawah kementerian Untuk kontrol Dan packaging ni uh, Adalah standard Mastermind Untuk pengedaran dadah di Malaysia atau juga ataupun untuk pasaran luar negara. Pengedar menggunakan packaging terutamanya untuk uh, dia menggunakan teh Cina sebagai packaging ini adalah untuk mengaburi mata pihak berkuasa. Mereka mengandaikan bahawa ini adalah uh, apa tu teh ataupun sebut teh mereka cuba untuk membuat penyamaran tetapi sebenarnya ini adalah dadah-dadah mengandungi dadah tapi okay, the product itself, legit memang ada pasaran tak, tak ada tak ada so, they, they just dia just, just dia buat sendiri dia create sendiri, they create sendiri. untuk nampak bahawa ini adalah legal sedangkan kita check dengan pihak counterpart kita di sana tidak ada produk yang sebegini Tak ada, tak ada. Mana kita pengedit sindiket ni dia create sendiri lah design Tak, ini sindiket ni must sindiket ah ha, sedikit utama yang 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 buat uh, packaging ini. Ha, dan dia hantar sekali dengan dadah tu. Hmm. Yang ini tak ada. Tak macam ni dia sebelum berada ke Indonesia dan Uh, dia akan hantar melalui Korea Service Korea. dan dia juga akan uh, Rekrut uh, keldai dadah untuk membuat penghantaran tetapi penghantaran yang mereka buat ini adalah dalam skala yang kecil mereka pecahkan tolong berapa dia orang tinggal di rumah sewa tu sejak november 2024 ha, belum pindah. ah belum pindah kerja tetap dia adalah mengedar dadah tuan tuan tahu tak ni dadah setakat ni dia tak tahu hmm dia tak tahu dia tahu apabila kita serbu baru dia tahu mungkin hmm. okay, ada nasihat tuan uh, kepada sebelum nak okey nasihat saya kepada pemilik-pemilik rumah Sekiranya Mereka didatangi oleh uh, Penyewa yang ingin menyewa Ataupun mereka yang merasakan Mereka ada suspicious Boleh kontak kepada kita Boleh menghubungi kita Dan kena berhati-hati Kena tanya lebih detail Tentang apa tujuan rumah ini disewa ha? Dah berapa lama Dan tanya apa pekerjaan mereka Mungkin ada family dan sebagainya So, supaya menampakkan bahawa mereka yang sewa ini betul-betul uh, menggunakan rumah sewa ini untuk didiami secara family ataupun secara persendirian uh, kena buat sikitlah risikan itu dan kalau sekiranya ada suspicious ataupun merasakan curiga boleh berhubung dengan kita penyewa telah diambil penyewa telah diambil keterangan Ini ialah kendaraan uh, untuk mereka uh, loading barang untuk dihantar dari satu tempat ke satu tempat dengan arahan masterman itu. Cuma, secara runcit, runcit. Ya. Soalan so, dalam kes ni uh, dada ni dipercayai dibawa masuk dari negara jiran ya. by way of land lah. Ini adalah melalui laut sampai dekat negara kita, baru dia loading dalam kenderaan dan bawa ke lembah selat. Dia ada store dia, itu sebab kita serbu store dia Dan di sini apabila mendapat arahan itu yang dia separatekan ataupun edarkan secara runcit-runcit itu. Dia tak ada masa. Sekiranya ada permintaan. Dia orang akan terus deliver dadah ini. Bila, bila di dari laut, kan? Ikut lorong kan? tikus so I think dia lebih besar, dia... Kemungkinan Kita masih dalam proses siasatan kita cabaran kita memang banyak cabaran kita memang banyak ya cabaran kita memang banyak dari semua angle memang banyak saya tak boleh nak jelaskan di sini tapi apa yang saya nak bagi tahu bahawa kita jabatan narkotik memang uh, bekerja tanpa mengira susah payah tersebut kita akan bantras dadah ini dan kita tidak mahu persepsi masyarakat yang mengatakan kita hanya tangkap ikan bilis sebab tu saya kata kita tangkap dalam skala yang besar, kita kena pasti mastermind dan kita akan membuat tangkapan dalam masa terdekat. Tok dari November sampai sekarang tu jumlah yang datang ni bukan 256 mungkin lebih lagi tu. Kemungkinan. Ada lagi yang tahu kita dalam proses siasatan. Tim kita tidak berhenti setakat ini. Tim kita sentiasa berada di ground Berada di sempadan Kalau tidak kita tak akan dapat uh, Rampasan yang sebegini banyak So tuan dalam kes ni Mereka memerlukan dua Honda Civic Yang ditutulah di Untuk transport rakyat. Ya dua Honda Civic Aksesi ada kaitan dengan kelab malam tu kan? SSC dihantar juga untuk pasaran luar dan juga pasaran tempatan digunakan juga mungkin untuk di pusat-pusat hiburan Kenderaan ini uh, adalah dia menggunakan nama orang lain kita dalam proses untuk menyiasat dalam bil dalam so, bil Zeus sekali lagi saya ingatkan kepada tuan-tuan rumah yang ingin sewakan kepada individu-individu tertentu atau kumpulan-kumpulan tertentu sekiranya mereka mempunyai perasaan curiga ataupun suspicious boleh menghubungi kita melalui hotline JSJN di talian 012 208 7222. Nampak dia sorry, satu last Mereka ada kaitan dengan gangster, kongsi dan Ya, ini kita belum lagi surface tentang penglibatan mereka dalam uh, uh, gangsterism. Tetapi kita akan develop lagi intel kita untuk kita dapat tahu sama ada ada tak di belakang mereka ini kongsi-kongsi gelap. Ha, uh, yang membiayai sedikit-sedikit hmm, dadah ini ada beberapa uh, siri itu, dadah. <coughs> dan, uh, kenapa pemisih masih lagi menjadi imitasi, utama untuk, untuk mereka saya tidak nak uh, kaitkan dengan pihak kasta Mereka ada tim mereka sendiri uh, Untuk untuk bantas dadah Kita sama-sama satu agensi uh, Kenapa Malaysia dijadikan uh, apa Oleh sedikit sebagai tempat untuk transit kerana pertama sekali adalah kedudukan negara kita yang agak strategik dari segi uh, geografi dan juga topografi kita dikelilingi oleh laut yang dalam dan berhampiran dengan negara-negara jiran itu faktor yang utama yang kedua sebab negara kita ni mempunyai imej yang baik di mata dunia yang mana sekiranya dadah ini dihantar terus daripada golden triangle ataupun negara seperti Myanmar, Laos, Thailand pihak Negara luar ataupun kaum tempat sana Akan memeriksa secara detail Tetapi kalau consignment Daripada negara kita Mereka tidaklah sedetail mungkin Jadi itulah salah satu Ataupun antara sebab-sebab Negara kita dijadikan oleh sindiket-sindiket ini sebagai negara Transit Dalam masa yang sama juga Kita percaya berkaitan dengan uh, Kemudahan untuk Berkomunikasi ha. Sebab kita boleh uh, berkomunikasi dalam English, dalam bahasa uh, Mandarin dan sebagainya. Ini memudahkan sedikit-sedikit. Okay. Terima kasih.